turun turun. Oke, turun. Bye. Bye. Ayo. Oke, bye. Bisa mas. Kayak gitu gak lu, Cak? Ya udah, mas. Halo, hai. Tom datang. Hah? Tom. Tom, kau datang. Mana Tom? Sudah ada. Belum lagi. Dia lewat sikit. Lewat sikit. Ah, tak apa. Tapi okay. Tak apa, jalan dulu. Kita tengah dulu. Boleh, dengar dulu lah. Dengar dulu lah. Oh, dengar dulu lah kita meeting. Ini orang yang hebat ni. Ini orang hebat ni, ha. Oh. Ayo. Awak ada nene. Ini orang akak. Ini, ha, ini. Apa tu? Pari sini. Ha? Ah. Simon, you tak boleh lari. Iyalah. Ini Simon dia nanti mau cakap dekat saya TikTok saya. Hai. Hello. Peace. You kena joget-joget macam orang Cina satu kumpulan tu joget perut buncit ke? Ah, joget. Joget lah. Kecik pun takut nak joget. Jom. Hai. Tak bagi tunggu sekejap lah dia turun ke pos tu. Okey, pos tu. Mana? Di sini, ofis dia ke atas. Dia masih sini. Ah, tak apa, tak apa. Sini. Sini tempat tu. You mau belajar ini cakap, ah? Ini tempat mandi. Ya, apa tempat ini? Apa tempat ini? Itu kau nampak kurus dah aku. Yalah, handsome nampak. Ya, kan? Okay. Okay, sorry, thank you for that. You nanti cakap macam ni, TikTok. Ha? Cakap macam ni? Oh, ini nampak handsome. Nampak muda lagi tu. Sebab muda 20 tahun. Dia repot. Pergi sekejap. Kita nak rakam video, ya? Cik Bin, anak rakam. Mana ni? Thank you.
Oh, halo. Bila masa aku sengkek, ku ngaruh tidak kerepek. That's life. Kita at last ada meeting. Okay, tak apalah, you masuk setakat boleh masuk. Okay? Ya? Yeah? Oh, kena register. Kena register, okay. Register? Dia tu lah, dia lagi facing mask tu, registerkan muka ni. Oh. Oh, teknologi baru. Oh. Mana? Muka? Sekarang, teknologi macam mana? Ha, lakam dia harus tahu apa-apa. Mana? Raja muka? Haa, ini kau pakai mana lah cerita muka. Oh, nak masuk pakai muka kakak. Haa, kena pakai apa IC ke? Kena pakai IC. Haa? Kena masuk. Haa, you punya IC? Haa, kena masuk IC. Berapa IC baru masuk? Satu lah. Satu orang satu. Haa. Mana ada IC bawa kakak, kita nak meeting. Boleh siap aja. Ayuh kakak. Haa, dia sukses. Meeting kacak eh. Okay dah bye. Eh? Tak aku sampai sini ya. Sampai kat sini ya. Atau dia betul. Tak apa kasih. IC dengan kasih kacak dah worry. IC nak saya kacak buat lah. Buat ni. Masuk. Terus saya kacak.